Assalamualaikum. Hai semua. Okey, dah lama tak upload video. Okey, tapi kali ni saya bukan kongsi resepi lah, tapi saya kongsikan petua untuk kurangkan batuk. Maklumlah, seminggu ni keluarga saya memang mengalami batuk, demam dan sesama. Okey, ni ikhtiar lah untuk melegakan sakit tekak dan batuk ya. Nanti korang boleh cubalah. Okey, ni saya gunakan 3 biji limau kasturi. Okey, dibelah bahagian tengah. Kemudian perah dalam cawan. Ambil airnya sahaja ya. Untuk mengelakkan biji limau tu masuk dalam cawan, saya menggunakan tapis. Okey, seterusnya bila dah siap, saya ambil lebih kurang dalam 1 sudu madu. Okey, ni madu asli lah. Okey, kemudian masuk dalam ataupun campurkan dalam air limau tadi. Okey, gaulkan sampai ianya sebati. Okey, sebelum kita minum, okey, jangan lupa bacakan Al-Fatihah 1 kali, selawat 3 kali. Minta dengan Allah diberikan kesembuhan dan kesihatan. Okey, ni ikhtiar kita je ya. Semuanya dengan izin Allah kalau Allah nak bagi kita sihat. Okey, nanti korang bolehlah cuba di rumah. Okey, selamat mencuba ya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi pada menu-menu yang akan datang. Jangan lupa like, komen dan subscribe serta tekan butang loceng supaya tidak ketinggalan video yang seterusnya. Bye.